Sony beri ada bus kereta tu, bodo lah mikro. Sekarang ni yang dini, kebawa bus kereta. Masih berawan tu nian sih show, soichi ber. Hey, sekarang lanang dah ber. Unduga dura, bodo lah, undu macam mana kebrod, macam mana terbaik bis kereta. Hey, masih berawan. Kapalaku aku bayi sana. Sekarang doh, zoldi. Tapi sekarang mana yang roh, nak kau sihkan yang ini. Apa megi bana ni? Megi song na impray mama ni. Mana ide? Muiya apa muiya? Tunggu tu na ide. Tuli papan leh. Kesa laga mera maja? Acha laga? Kesa laga mera maja? Kesa laga? फालतू न कर फालतू न कर माँ अब मत चीनी से हटूँ मलाई की डिज़ाइन के कबाबों बंद हुआ ना दिन इम्प्रेस फिर जब अब शिकरा चलिए भाग बंद ले मोईता जाले लंबा आयु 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 नगी था कहीं ना हम राह चलिए दे लो मेरा तो नहीं ना नून कौन जबरदस्त लोग हैं बोल मिठी बाय पंबस मिठी कौन सामान लिए फालतू माँ फालतू काम बजे नहीं so bye bye मेरे फंसने बुलाई को हनुमान आ गए bye bye राजीफल thank you Love you. Bidin ang ni video ko. May baita. Mazang-mazang comment hor baita.